Episod seterusnya dalam Senda Pagi. Tak nak, orang tak nak balik. Orang nak pergi Mamat Lang. Faham tak? Orang nak maya. Hantar SMS maya. Ni, buat apa saja yang kau nak buat. Janji siap besok Mamat Lang nak tengok. Tuan dia macam kemaruk sangat nak kahwin lah, Pak. Ikuti Mak Lang Datang Kompang Bergendang, menceraikan setiap isteri anda, jam 10 pagi, hanya di Senda Pagi TV3.